gangguan. ni makhluk perosak. You are a lawyer, you must know your facts. Sini, tidak dia, dia, ada debat. Pemangku itu adalah Perdana Menteri lah pada masa itu. Baik, saya buat ke... Baca paper The Patriot lah. Baik. Tak Sri yang dipertua, poin saya yang kedua ialah berhubung dengan isu perpaduan yang turut disentuh oleh yang bermakbera sekejap nanti yang meliputi hukuman uh, hubungan kaum, keharmonian sosial, perpaduan masyarakat, bahasa, budaya, agama yang menjadi perhatian penting di dalam titah diraja baru-baru ini. Saya petik, "Saya perhatikan setelah 60 tahun Malaysia dibentuk, hubungan perpaduan antara kaum masih belum sempurna kerana masih ada generasi hari ini yang gagal menguasai bahasa kebangsaan." dan memahami budaya hidup kaum yang lain. Oleh itu, saya menyeru kepada kerajaan untuk merangka satu dasar ke arah perpaduan rakyat yang lebih kokoh dan harmoni. Itu titah uh, tuanku. Persis daripada titah baginda di atas, nampaknya seolah-olah kegusaran tuanku bahawa isu perpaduan dan keharmonian kaum ini masih lagi belum sempurna walaupun negara kita telah merdeka lebih daripada 60 tahun. baru sedikit lawan, ikas saja. Satu minit saja. Uh, Okey. Eh, uh, dikatakan tadi, banyak curi yang dikatakan oleh kajian tak tercapai, tak dilaksanakan. Okay? Eh, uh, dalam keadaan kajian dikatakan galau, rasuah, kereta kerat, rakyat selesa, rakyat bahagia, rakyat, rakyat sejahtera. Sekarang dikatakan zaman anti rasuah, zaman integriti, zaman tiada tiada keterisan tapi rakyat menderita. Hidup susah, makanan semakin meningkat. Beras tidak ada. Boleh tak? Setuju ada uh, uh, saya katakan kepada uh, Amat setuju. Ya, uh, masuk bahawa kerajaan hari ini janji Lelala tak sebut bikin ataupun kerajaan kerajaan skema. Masa ya. berjalan. Terima kasih. Masuk semua masuk. Terima kasih. Tan Sri yang dipertua. Tadi ya Bomak Bro bekas bos saya telah menyatakan isu yang sama memberikan beberapa contoh-contoh yang menunjukkan bahawa banyak perkara yang boleh menjejaskan keharmonian perpaduan di dalam negara kita ini. Saya bukanlah berhasrat untuk menuding jari atau mencari salah atau mengkambing hitamkan mana-mana pihak sebagai punca dan penyumbang kepada keadaan yang malang ini, tetapi sekadar beberapa contoh. Bagi contohnya, satu isu yang uh, berbangkit berkaitan dengan Perdana Menteri bukan Melayu yang dibangkitkan pada 29 November di Manchester, United Kingdom oleh seorang pemimpin politik negara yang partinya kini berada di dalam kerajaan. Satu petikan berita telah pun semua kita tahu, tetapi yang ingin saya menarik perhatian setelah berita itu dikeluarkan dibuat oleh pemimpin berkenaan apabila berlaku banyak uh, apa ni bantahan dan sebagainya. Pada 13-12 tahun 2023, pemimpin yang sama atas contoh, atas tajuknya Kit Siang, pertahan kenyataan bukan Melayu boleh jadi Perdana Menteri disiarkan dalam Malaysia Gazette mengatakan bahawa beliau mempertahankan, beliau menyebut tiada sekatan dalam perlembagaan untuk bukan Melayu menjadi Perdana Menteri. Tanseri yang dipertua, ini adalah satu perkara yang sudah selesai. Memang di dalam perlembagaan tidak ada peruntukan bahawa mana-mana golongan tertentu saja boleh menjadi perdana menteri. Itu semua kita faham. Tapi kenapa dibangkitkan perkara yang boleh menimbulkan suasana yang mengelirukan? Lebih-lebih lagi, pemimpin yang sama ini 3 hari selepas kenyataan yang pertama tadi 13/12, pada 16/12 mengatakan tajuknya siang akui mustahil bukan Melayu jadi perdana menteri. Apa tujuan dibangkitkan ha, perkara yang apa ni menimbulkan satu sensitif di dalam masyarakat sebaliknya beliau Timbalan Mengetahui speaker. dengan jelas. Hmm. Apa peraturan dewan Tuan Speaker? Peraturan dewan. Peraturan apa itu? Peraturan 36 12. Peraturan Dewan 36-12 Mana-mana ahli yang mengeluarkan kenyataan yang mengelirukan Dewan Sejarah menunjukkan bahawa Kota Baru Duduk dulu saya biasa ya? Sejarah, sejarah menunjukkan bahawa pada tarik 3 hari bulan Ogos 1973 Mendiang VT Sambandan telah menjadi perdana menteri untuk satu hari. Ini adalah sejarah. Jadi apa yang dikatakan oleh Yang Berhormat Lim Kit Siang adalah sesuatu yang telah berlaku dalam sejarah. Jadi saya minta Yang Berhormat Kota Baru supaya tidak mengelirukan dewan dengan mengeluarkan kenyataan-kenyataan atau perbahasan yang tak begitu betul dalam sejarah. Sejarah membuktikan Tun Viti Sambandan telah menjadi itu itu perdana menteri untuk lah. satu hari pada 3 hari bulan Ogos 1973. Okay. So tolonglah jangan buat pernyataan okay. yang, yang, tidak yang benar. Kota Baru. Baik. Begitulah Baik. juga isu pilihan raya pihak yang keliru. Sebentar. Dibangkitkan. Ya. Yeah. Yeah. Landing please. Tu landing dah masa dah. Yeah, ya yeah. ya. Saya minta lebih kurang 3 minit please. No, tak tak ruling, uh, Speaker okay, Isu yang kedua ialah isu pilihan raya Banyak gangguan Ini makhluk perosak You are a lawyer, you must know your facts sebagai seorang peguam kena tahu fakta. Gantunglah, gantunglah. gantung okay. Jangan koyak. Isu pilihan raya kerajaan tempatan. Begitu uh, juga Kota satu baru, laporan Saya nak bagi seminit setengah lagi. Okey, okey. Terima kasih, Dalam satu laporan berita harian, 17-12 tahun 2023 bertajuk DAP Gesa Kerajaan Laksana Semula Pilihan Raya PBT di Kuala Lumpur dikeluarkan oleh seorang ahli parlimen yang ada di dalam Dewan ini. Tafsir ini Tua Akta Kerajaan Tempatan 1976, Seksyen 15. Dengar, eh, jelutung ini undang-undang. Eh. Peruntukan berhubung dengan pilihan raya kerajaan tempatan terhenti mempunyai kesan. Sub Seksyen 1. Walau apapun yang berlawanan yang terkandung dalam mana-mana undang-undang bertulis, semua peruntukan berhubung dengan pilihan raya kerajaan tempatan hendaklah terhenti berkuat kuasa dan mempunyai kesan. Saya terus saya nak tanya kepada pihak kerajaan, mohon kerajaan bagi satu jawapan yang jelas. Apakah dasar kerajaan mengenai cadangan pilihan raya kerajaan tempatan ini? Adakah ia masih menjadi agenda kerajaan sekarang ini? Isu yang ketiga yang juga saya perlu sebutkan ialah pandangan daripada seorang pemimpin daripada parti dalam kerajaan juga ya juga ahli parlimen dalam Dewan ini yang mencadangkan supaya kerajaan melantik pakar bukan Islam untuk menduduki jatang kuasa kaji kompetensi Dewan Undangan Negeri untuk membuat enakmen syariah. Persoalan saya apa perlunya perkara-perkara yang seumpama ini yang memang diketahui keadaan dan kedudukannya di mana pemimpin, 12, pemimpin, pemimpin yang sama speaker, juga akhirnya telah menarik balik telah menarik balik kenyataan tersebut keadaan, kerana beliau berwan, mengetahui bahawa itu adalah sesuatu Please, yang tidak wajar peraturan okey tan sri yang di ketua. Saya, saya nak maklumkan kepada dewan ini baik semua diam peraturan Kapa baca apa dia saya 36, tak dengar 12, tadi 312 36, 3612 berapa mana-mana 3612 okey mana-mana Ali yang meluahkan kenyataan murid kan adalah ada menghina majlis nah ali itu boleh apa dihujung. yang apa yang cadangan yang cadangan yang tadi dikatakan dibawa oleh Ali dewan ini beras telah ditarik balik kenyataan tu jadi tak ada cadangan Itulah Jadi jangan bangkit sebut. lagi cadangan okay. telah dah ditarik tahu, balik kenyataan telah ditarik balik kenapa disebut dulu Cadangan Sama telah ditarik balik sudah selesai. Kenapa nak bangkit main isu lagi? Cukup. Duduklah ya, kampar. Duduk. Kampar duduk. Kampar duduk. yang keliru. yang keliru. Ya, sudah ditarik balik. Tak, kampan, Cadangan sudah ditarik balik. Saya, saya nak baru link. Saya nak baru link. Kota Baru Bedang. Beruas telah pun tarik balik statement tu. Ya Bukan saya, saya sebut. Apa perlunya membuat satu statement yang kita tahu akhirnya kita nak tarik balik. Itulah yang mengelirukan. Okey. Itu maksud saya. Baik. Ya tarik balik. Okay. Baik, landing sekarang, landing ya. sekarang. Dah ya. habis saya bagi perbahasan tadi. Ya. saya pun sebagaimana beralah banyak lagi perkara-perkara yang saya nak sebut tapi tak apalah. Demi menghormati Yang Berhormat Tan Sri yang ketua, saya uh, membuat penggulungan bahawa kami Perikatan Nasional sentiasa memberikan sepenuh taat setia dan juga mengikut titah nasihat daripada Seri Paduka Baginda Ketua Agung dan saya dengan ini menyokong Baik, terima kasih. Terima, kasih. terima kasih. Yang Muhammad, Sekarang. Yang Muhammad. saya pohon Yang Moma, minta pohonlah supaya 37 dua ini dipakai, sebab mereka cuba mengganggu dan menghabiskan masa masa orang yang bocap. Jadi saya minta Yang Muhammad 32 dua ini di diperkenakan. Yang kedua saya bangun lepas 181 yang saya boleh bawa pada bila bila masa. Yang Muhammad, Baik. 181 ialah. Usul di bawah peraturan mesyuarat 181 dan 2 penggubalan akta peruntukan parlimen. Yang berhormat jawapan yang saya terima kepada speaker ialah benda ini telah dijawab. Mereka jawab tentang peruntukan. Saya minta akta supaya akta peruntukan ahli parlimen itu diadakan. Dengan itu siapa saya jadi pemerintah uh, tubuh kerajaan akta ini mesti dipatuhi di mana ahli parlimen mesti mendapat peruntukan. Okay. Jadi saya cerangkan akta yang Muhammad. Eh, saya jemput Tuan Speaker. Eh, uh, soal bagi Tuan Speaker. Tuan Speaker, berkenaan dengan perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Kota Baru tadi tentang isu seorang bukan Melayu menjadi Perdana Menteri. Saya telah membangkitkan peraturan dewan bahawa kenyataan beliau mengelirukan dewan dan saya telah menyatakan bahawa sejarah menunjukkan 1986 Tan Sri Ling Leong Sik, Presiden MCA telah menjadi Perdana Menteri untuk satu hari dan Tun Viti Samandan, Mendiang Viti Samandan telah menjadi Perdana Menteri untuk satu hari pada itu tahun pemangku 19 pemangku, ah, pemangku. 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 Peraturan Dewan. Menteri yang bukan Peraturan Dewan. peraturan baik, baik. berapa? Listen, listen. Peguam kena kena, kena baru saja arah Lah. Baik, baik. Dia bocor. Nanti bagi fair. Okey, okey, okey. Saya yang perisat di sini ialah saya. Ya, saya okay. buat keputusan. Ya, tapi, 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 Saya bagi peluang sekarang. Sekarang Peluang. Jadi lepas tu saya uh, nak buat keputusan. Ya. Jadi adakah kenyataan itu dibiarkan kerana yang berhormat Kota Baru cuba uh, mengelirukan dewan yang mulia ini dengan membuat tuduhan terhadap uh, Tan Sri Lim Kit Siang? Baik. Kenyataan yang dibuat oleh Tan Sri Lim Kit Siang itu adalah suatu fakta yang dibuktikan benar dalam sejarah. Baik, itu itu saya ingat sila duduk dulu. Apa yang diucapkan oleh Kota Baru itu adalah dalam bentuk persoalan-soalan yang saya anggap bukan mengelirukan Dewan. Dia bertanya. Namun pun begitu, oh, namun pun begitu, saya anggap ini bukan game, ini bukan scoring point. Ini adalah satu fakta yang saya jelaskan. Saya dengar daripada Jelutong tadi, saya juga dengar dari Kota Baru. Jadi pahaman saya ialah apa yang disebutkan ialah satu soalan. Untuk itu bukan melukakan Dewan Saya teruskan sekarang ya, Bumat dengan Tazri, Kota eh, Murudo. Tak fair lah saya tak jawab. Tak saya nak, lah. in, nak membetulkan. Fakta menunjukkan Tun Sambantan dan juga Liliumsi adalah pemangku perdana menteri, bukannya perdana menteri. Baik, baik. No, saya ingat tidak ada debate di sini, tidak ada debate. Pemangku ada ke... itu adalah perdana menteri lah pada masa itu. Baik Saya buat ke. Baca paper Petriya. Lah. Baik. Saya nak jemput Kota Murdo. Menjalankan Murido. tugas Perdana Menteri. Silakan. Kalau nak berucap masih lagi ni. Okey, Kota Murdo silakan.